Dia berbulu tebal. Oke. Okay. Kita saja. Oke, okay, thank you, Shen. Hai, nama haiwan saya is. Cara dia melindungi diri dia mematuk dan ada sisik keras. Dari pemakanan karnivor. Cara dia bertelur. Cara dia melindungi daripada cuaca lampau berendam dalam air. Oke, okay, dia berendam dalam air. Oke, okay, bagus. Oh. Oke, okay, beri. Hai, nama haiwan imajinasi saya Ren. Cara dia melindungi diri dia daripada musuh, dia mencakar, dia mematuk, dia terbang, sama dia berenang. Cara pemakanan dia omnivor. Cara membiak, dia bertelur. Cara melindungi diri dia daripada cuaca yang melampau, dia berendam di dalam air. Oke, okay, bagus. Nama haiwan saya Siti. Siapa? Si tikus. Oke, okay, kuat sikit. Cara melindungi diri daripada musuh, berlari dengan laju. Oke, okay, berlari dengan laju. Oke. Okay. Cara pemakanan karnivor. Oke. Okay. Berenang. Oke. Okay. Cara melindungi diri daripada cuaca melampau, merendamkan diri ke dalam air. Oke, okay, merendamkan diri dia di dalam air kalau melampau panas lah. Oke, okay, thank you. Apa super power dia? Dia makan apa? Cacing, oke. Okay. Macam mana dia membiak? Beranak kah? Bertelur? Bertelur? Dia pandai? Pandai berenang. Oke, okay, alright, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama haiwan imajinasi saya ialah Deadmat. Cara melindungi diri daripada musuhnya ialah menyengat musuh yang mengeluarkan racun. Cara pemakanannya ialah karnivor. Cara membiaknya ialah bertelur. Ia akan tukar warna bulunya, akan bertukar putih bila dia musim sejuk. Sekian, terima kasih. Hai, nama imajinasiku ialah Pokey Wallish. Cara dia melindungi dari musuh, duri yang tajam. Cara pemakanannya ialah omnivore. Cara membiak bertelur. Dia berenang dalam air. Thank you. Nama haiwan yang menjadi saya ialah Flipper.
Flipper? Oke. Cara melindungi daripada musuh. Dia patung dada yang beracun. Oke. Cara pemakanan hewan ini ialah carnivore. Cara hewan ini membiak bertelur. Oke. Cara hewan ini memiliki diri daripada cahaya melampau. Dia mengeluarkan bulu yang tebal. Oke. Terima kasih. Alright. Hai, nama hewan imajinasi saya ialah peneliti. Cara pemakanannya ialah herbivore. Cara pembiakannya ialah bertelur. Cara melindungi diri daripada musuh ialah mengeluarkan bisa dari sini. Cara melindungi dari cuaca melambau ialah berendam dalam air. Berendam dalam air. Okay, cuba tengok. Okay, tepi lagi. Oi. Pandai terbuka kepala dia. Okay, alright, itu saja. Okay, thank you. Boleh berendam dalam air. Apa nama dia? Poni. Poli. Oke. Hai, nama hewan saya Spargo. Cara pemakanannya omnivo. Cara membiaknya bertelur. Cara berlindung daripada musuh. Mempunyai kaki yang tajam. Cara berlindung daripada cuaca melampau. Berendam di dalam air. Berendam di dalam air. Dia pandai berendam ke itu? Iya. Oke. Okay. Right. Macam mana dia berjalan? Macam kutu? Laba-laba. Macam laba-laba. Okay, okay. Alright. Okay, thank you. Hai, nama saya Arthur. Nama hewan yang majlis saya ialah Jack. Cara pemakanannya ialah carnivore. Cara membiaknya ialah telur. Cara melindungi daripada musuh, dia akan menggunakan kapak dia untuk memukul musuh dia. Mana kapak? Ini. Kapak kah kepak? Kepak. Oh. Kepak. Yang goreng itu apa? Sayap. Sayap? Okay. Cara melindungi diri daripada cuaca melampau, dia akan menggunakan lapisan lemak. Safe at last, it do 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 do. Safe at last, it do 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 do. Safe at last.